Nak share resepi buat kek batik Oreo. Okay, so ni kau cairkan butter dengan coklat. Lepas tu kau guna Tesco punya digestive cookies ni. Okay, ni macam ni patahkan. So ni Oreo kau asingkan dia punya isi tu. Okay, ni. Okay, lepas tu kau pecah-pecahkan macam ni. Bila dah hancur macam ni, kau letakkan butter. Lepas tu kau ratakan dekat atas loyang. Dan kau letaklah isi Oreo tadi tu dekat atas ni. Okay, macam ni. Lepas tu kau panaskan butter dan kau masukkan susu. Lepas tu kau gaul-gaul. Lepas tu bila dah sebati kau masukkan koko. And then kau gaul lagi. Lepas tu kau bolehlah masukkan Milo ni. Lepas tu kau gaul rata. Bila dah macam ni, kau tutup api. Lepas tu kau masukkanlah digestive cookies tadi tu. Lepas tu kau gaul rata. And then kau letaklah dalam loyang tadi yang kau letak Oreo tu. Dan lepas tu, atas ni kau taburlah coklat. Okay, lepas tu dah siap macam ni. Senang nak angkat dari loyang, kau letaklah aluminium foil ni. Okay, lepas tu dah siap macam ni. Okay, tengok dalam dia. Yummy, sedapnya.